Gak ada orang beli timah, terpaksa kita jual rongsokan yang ada. Tuh, deh, kita mau jual rongsokan. Lumayan lah. Kasih 9 ya. Tambah lagi. Awas hidup. Oh, nih. 49. Padahal berapa kok 50? 50. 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
aku. Yang punya siapa tuh tadi? Di mana lagi? Sama, oh, sama ini? Oh, ya, tadi ke situ ya? Ya. Jangan buat meja, Golub. Ya, kau. Yang kau lup nih. Kau tuh lup, abarilah. Mau geser mana tuh? Ya, wes, Pak, sedikit. Kafe mesin turbo itu no. Ya, dikit lagi, 50. Seru lah nimbang. Ya, udah tuh, 50 ya. 50. Kali 50. Kok Pak mau lobe di bopong mono dah sini? Oh.